Di studio sekarang ni kita ada, wait for it, the legendary Dato' Hazim Izzal, Abdul Syauke dan Abang Bolje. Yo, what's up? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ya. Sabar, sabar. Ya. Wey. Wey. Macam mana kau bawa budak tol truck masuk sini? Guys, final super sponsor superstar pada hari Jumaat ini 10 malam di Musika HD juga Maya Hit. Warna. Ya, warna dan juga Musika HD. Ya. Nak sampai final dah super sponsor superstar. I dengar cerita. This is the best super sponsor by far. Ya, alhamdulillah. Syukur alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Sebagai owner. Producer. Producer, owner, creator. Kereta pencipta. Kereta kancil. What do you have to say? What I have to say is, hanya engkau yang bisa. I miss you. I want to see you in ESJ. Engkau yang tahu. Baik, kan? Kita memang minat Anwar Aziz. Of course. Yes. Of course. Abang semua ambil gambar aku tadi dengan Anwar Aziz. Betul. Dia dengan abang dia memang terbaik. Abang dia. Mahir Zain. Bukan Mahir Zain tua, muda lagi daripada dia. Ya Allah, selama ni aku tertipu. Kita kan, alhamdulillah, super spontan superstar tahun ni merupakan mendapatkan sambutan yang sangat-sangat luar biasa. Terbaik, luar biasa. Alhamdulillah. Saya rasa antara penyebab utama, Nabil tak ada. Okey. Tak ada jadi. Saya tak ada jadi elok. Ha, jadi elok. Betul. Tak bila ajak tak dapat kan. Ajak ada, ajak. Ajak ada? Ajak lah penyebab jadi elok. Kalau nak ikut macam tu, ramai penyebab ni. Kalau nak ikut lah, kalau kira seorang-seorang kan. Di Lofa pun antara penyebab dia lah. Betul. Tak masuk. Lofa tak masuk. Lofa tak pernah terfikir nak masuk sebentar. Janganlah dah pegang aku. Bang, dia ni sebenarnya awek paling spontan saya pernah jumpa. Okey, kepada anda di luar sana, sila tweet segera ke hashtag meletup nak tengok Nilofa dalam super spontan ataupun tidak. Dah nak final lah Jumaat ni. Hashtag Nilofa, marilah main. Tak, dia sebab. Tak. Wey. Super spontan. Marilah main. Tak, hashtag main dengan kita. Mari main super spontan. Super spontan main. Ya Allah, berah muka aku. Yes. Kau jangan tu Hajah tu sebelah kau. Hajah, itu masalah dia. Hajah dengan Haji tau ni. Hajah Haji jadi. Tak tanya, itu cincin ke ensel? Cincin tunang. Cincin tunang. Cincin tunang Kau punya bakal suami gegasi ke apa? Kalau cincin kahwin mau LCD TV tu. Tak adalah. Bakal suami dia tak senang mana pun. Okay. Back to the story. Abang nampaknya senang sangat buat duit sekarang. Bila kita berada di dalam kawasan hutan-hutan ni, kita kedil sangat. Oh. Janganlah perasaan kedil sangat. Memang tak kedil. Tak payah nak tipu siapa-siapa pasal kedil kat sini. Abang Abdul Syauke, Dato' AC Mizzal, anugerah apa? Lagu Johor. Yep, yang akan berlangsung pada hari Sabtu ini 9 malam di Astro Ria. Yes. So what is happening actually? Okey, anugerah lagu Johor ni sebenarnya adalah merupakan pertandingan ciptaan lagu-lagu patriotik negeri Johor. Di mana diilhamkan oleh Yang Amat Berhormat Dato' Muhammad Khalid bin Haji Nordin, iaitu Menteri Besar Johor. Baik. Dengan anjuran Kerajaan Negeri Johor juga kelolaan Yayasan Warisan Johor, dan ini merupakan kali kedua. Tahun kedua dah. Dekat mana? Dekat Johor lah. Takkan lagu Johor buat kat Penang. Tahu Johor dan Gabi. Itu kita tak tahu lagi sebab saya belum sampai. Okey, sekarang ni kita nak main game. Kita nak main game? Tak, ni abang. Kau kenapa? Lagu Johor. Okey. Anugerah lagu Johor ni spontan pada. Dia buat kat Johor kan. Kita nak main game. Nabil tak akan explain kat korang semua macam mana nak main game ni. Nak tengok siapa yang lagi power untuk super spontan ni. Tak ada kena-kena ke tak? Tak payahlah bila cakap power tu tunjuk-tunjuk saya. Power. Saya segan nanti orang tahu. Ada sebab kenapa kita main game ni sebenarnya. Kenapa? Nanti kita explain kenapa. Tapi kita teruskan ke mana ni. Sebab kita nak ikut kempen Jom Kurus. Bukan, tak ada kena-kena. Okey, so Nabil explain. How is it? I love the way you are. Okay, Nabil, go ahead Nabil. We have time. Okay, silakan Abang Aflin, Dato' AC. Kita alah ini, macam dah mula. Kalau tiga orang berdiri, sempit lah benda ni. Mana nak jalan? Aku seorang pun dah penuh. Okay, kau jalan dulu.
Okey. Bagilah Abang Afli jalan dulu. Abang Afli jalan dulu. Hormat sikit orang tua. Kau okay, ni nampak kan? Kau tua. Nampak yang tua? Haa, I see. Enam! Oh my god. Enam kalau pandai main dadu. Okey, enam kalau apa tu? Enam lagi sekali tu. Enam lagi sekali ah. Lagi sekali tu boleh tak ambil satu sebab ada take a card. Yeah. Oh, yeah. Oh my gosh. Oh my gosh. Baca. Okey. Okey, di soalan ni pasal grandma tau. Grandpa tak ada. Grandma. Okey, okey. Okey, pick a player to guess the word below in just 30 seconds. You can describe it, but you can't say dance. Masa aku satu apa tak faham. Apa dia? Aku tak faham. Ah, dia saja pun tak faham. You dah cakap dah perkataan tu. Dah pasang, oh my gosh. You have to do the thing. Don't say the word dance. Hang on. This one can't be used anymore. Nah, begitu je kau tukar soalan. Baiklah, baca. Bagi dia, baca. Oh, bagi dia, baca. Okay, say this 3 times in 30 seconds. Ready lori, yellow lori, red lori, yellow lori, red lori, yellow lori, red lori, red lori, yellow lori, red lori, yellow lori. Okay, got it. Yes. You got it. Benda-benda. Okay, next. Benda tak mengenai. Rory tu. Ah, dah cakap. Rory. Dua! Pusing beria. Itulah kau. Dua, abang. Dua. Sekejap lah, abang. Kalau kuning. Ah, okay. Kau dah tua berhenti. Saya baca. Kau juga baca. The sentence below in just 30 seconds. Give me the board. I can read English. You can speak English, okay? You can speak English. I can speak English. Okay, you read this but don't read the answer. You can act it out, but okay. Buat macam ni. Kau baru nak belajar AI. Buat macam ni. Buat macam. Apa tu? Buat macam. I'm eating. Ya Allah ya Rabbi. Ah, it's so hot. You eating food? Ah, it's so hot. The food is so hot. Oh my God. You like to eat a lot. That's why your body is kembang. Your mark got ulat keluar. Tanah kubur. Ini sambal. Yes, betul. Betul. Kentang goreng. No. No. My mom. My mom is so hot and so cold. Very smelly. Ini mulut lahak. Okey, apa Afli? Okey, Afli. Kau apa sama je bang, tanah. Jangan kongsi, bang. Satu. Elok, berdiri sama-sama. Aku nak tengok. Okay. Aku nak tengok. Okay, ni. You have to describe it before I say it. But don't say. Okay. Okay. Teka. Ah. Elephant. Dobby. Dinosaur. Yes. No. Like this is elephant. This is the nose. Hello. Nose, the elephant. This is the head lah. Oh my God. This is Afli Hasasasaurus. Hey, kau balik. Oh, saya. Kau tak jalan lagi. Woi, apa kau? Allahu Akbar. Okay, dah. 5. Okey, diorang dah cakap. Diorang cakap tak payah main dah. Satu. Ha? Okey, siapa diorang tu? Nabil. Okey. What's that? You can act it out. You can act it out, but you can't speak. Okey. I know. Okey, teka. Okay, I know. Who the monkey in the tree? You are the monkey. Betul lah, kau there's a monkey on that tree. Bukan on the tree. Okay, I don't know. Dia ni pasal monkey memang dia arif. Tapi sebenarnya kalau tengok game lagi best, tengok dekat Super Spontan. Yes, Superstar, yes. Ini. So, abang. Tapi sebenarnya benda ni adalah untuk mempromosikan Big Challenge on Oh My English di Facebook sekarang ni. Ia adalah satu aplikasi pembelajaran yang menyeronokkan disokong sepenuhnya oleh British Council. Lekatkan ke semua 13 peringkat dan anda berpeluang memenangi iPad mini, kamera Polaroid dan CJ yang dikeluarkan oleh British Council. Okay. Belajar, bermain dan menang. So, Super Spontan. Come on. Okay. Abang. Jual. Super Spontan. Jangan lupa saksikan saya di Super Spontan akhir 2016. InsyaAllah saya lah bakal juara untuk tahun ini. Yes. Jumaat ini ya. Jumaat ini 10 malam di Astro Warna juga Astro Musika. Hazy, kita akan tentukan siapa yang bakal bergelar juara Super Spontan Superstar Abang. 2016. Baik. Abang. Sebenarnya semua yang masuk final adalah juara pada hati saya kerana semua telah menunjukkan prestasi yang sangat best. Juga yang tak masuk final dalam semifinal tu pun best juga. Baik. Dan kita nak anda semua berkongsi malam yang penuh dengan kegembiraan. Dan kita tengok siapa yang anda akan pilih
untuk menjadi juara kerana pemilihan adalah untuk individu bagi final. Sikit lagi, sikit lagi. Jangan lupa anugerah lagu Johor 2016 pada hari Sabtu ini dan juga pada hari 9 malam di Suria juga Ria HD dan juga saksikan Final Academy Fantasia. Wow. Ahad, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi. Jangan lupa vote abang eh. Yes. Jangan lupa 2 minggu lepas final Mahaguru Spontan di Istana Budaya. Yes. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Mak, I love you. Okey, dan lupa ni kita ada Aiman Tino. Kita letak. Letak ya.